Titik didih Selat Balabak. Laut Cina Selatan, di balik keindahan airnya yang membiru, tersimpan satu titik panas yang mampu mengubah peta geopolitik Asia Tenggara di dalam sekelip mata. Ramai yang terlepas pandang, namun para jeneral perang di Pentagon, Beijing dan Kuala Lumpur tahu mata dunia kini sedang tertumpu ke satu koordinat sempit di utara Pulau Borneo, Selat Balabak. Sempadan maritim ini bukan sekadar garisan di atas peta, ia adalah benteng maruah. Apabila lanskip ancaman di Selat Balabak berubah wajah, Malaysia tidak lagi boleh selesa dengan strategi lama. Kita sedang berdiri di ambang era baru pertahanan, di mana kelangsungan kedaulatan kita di Sabah mungkin bergantung kepada satu keputusan ekstrim, kehadiran pemangsa halimunan daripada utara, Sukhoi Su-57E Falcon, penguasaan drone pintar dan juga perisai besi sistem Mirat. Konteks geopolitik dan anatomi Balabak. Bagi memahami mengapa Selat Balabak begitu kritikal, kita perlu melihat geografi sebagai sebuah papan catur. Selat ini adalah laluan air sempit yang memisahkan Pulau Palawan di Filipina dengan bahagian utara Kudat Sabah. Ia bukan sekadar laluan perdagangan kapal dagang antarabangsa. Di bawah permukaan air yang dalam ini, ia adalah choke point atau laluan tikus yang sangat strategik untuk pergerakan armada kapal perang dan kapal selam nuklear kuasa besar. Sesiapa yang menguasai Selat Balabak, mereka memegang kunci pintu masuk ke Laut Cina Selatan daripada Laut Sulu. Semenjak beberapa tahun kebelakangan ini, perimeter keselamatan di sini telah berubah secara drastik. Di bawah perjanjian EDCA di antara Manila dan Washington, pangkalan tentera di Palawan kini sedang dinaik taraf secara besar-besaran. Radar jarak jauh dibina, landasan kapal terbang dipanjangkan. Daripada sudut pandang ketenteraan, muncung meriam musuh kini berada tepat di atas dahi kita di utara Sabah. Anatomi ancaman dan diplomasi yang rapuh. Secara rasmi di pentas diplomasi ASEAN, Filipina sentiasa menafikan bahawa pengukuhan tentera mereka di Selat Balabak bertujuan untuk mengancam jiran tetangga, termasuk Malaysia. Hubungan dua hala nampak harmoni di permukaan. Namun di dalam doktrin pertahanan moden, penafian politik adalah sekadar tabir asap. Sejarah telah mengajar kita bahawa di dalam geopolitik, niat boleh berubah di dalam masa hanya 24 jam. Tetapi kapabiliti ketenteraan mengambil masa berdekad untuk dibina. Walaupun Filipina menafikan, Malaysia wajib berada di dalam keadaan paling berwaspada. Mengapa? Kerana kewujudan pangkalan tentera asing di pintu gerbang kita bermakna masa bertindak. Reaction time tentera kita telah dipotong menjadi terlalu singkat. Jika berlaku konflik bersenjata di antara dua kuasa besar di Laut Cina Selatan, ruang udara dan Laut Sabah akan menjadi collateral damage atau zon perang di hadapan sama ada kita mahu ataupun tidak. Kita tidak boleh lagi bergantung semata-mata kepada memorandum persefahaman atau janji manis diplomatik. Apabila sistem persenjataan moden pihak luar mampu mengunci sasaran di Kota Kinabalu daripada seberang selat, jawapan Malaysia mesti datang di dalam bentuk deterrence, iaitu kuasa imbang yang menggerunkan pihak lawan sebelum mereka sempat berfikir untuk menceroboh. Sukhoi Su-57E, pemangsa halimunan daripada utara. Di sinilah nama ini muncul sebagai jawapan mutlak kepada teka-teki pertahanan Borneo. Sukhoi Su-57E Falcon, pesawat pejuang generasi kelima buatan Rusia. Varian ekspor yang direka khusus untuk satu tugas mengoyak dan memusnahkan sistem pertahanan udara musuh daripada kawasan yang tidak boleh dikesan. Kenapa Malaysia memerlukan Su-57E? Kenapa bukan sekadar menambah jet generasi keempat sedia ada? Jawapannya terletak pada evolusi radar moden di Selat Balabak. Jet pejuang biasa akan menyala seperti lampu mentol di skrin radar musuh sebaik sahaja ia berlepas daripada labuan ataupun tawau. Akan tetapi Su-57E dibina dengan teknologi low observability. Reka bentuk badannya, material penyerap gelombang radar dan ruang simpanan senjata dalaman. Internal Weapon Bay menjadikan ianya halimunan. Dilengkapi dengan sistem radar ESA SH-121 yang revolusioner.
Su-57E bukan sekadar melihat musuh di hadapan. Ia memiliki radar PP, side looking radar, yang memberikan kesedaran situasi 360 darjah. Ditambah dengan keupayaan Super Cruise, iaitu terbang melebihi kelajuan bunyi tanpa menggunakan afterburner yang membazir minyak. Su-57E mampu melancarkan serangan mengejut daripada ruang udara Laut Cina Selatan dan hilang semula ke dalam awan sebelum musuh sempat menyedari apa yang melanggar mereka. Simbiosis udara Su-57E dan pasukan drone. Namun memiliki jet pejuang stealth yang mahal belum cukup untuk mengawal selat balabak yang luas. Doktrin peperangan abad ke-21 tidak lagi bergantung kepada kehebatan satu pilot secara solo. Masa depan pertahanan udara Malaysia terletak pada satu konsep taktikal radikal, Man-Unmanned Teaming atau MUMT. Bayangkan senario ini, sebuah pesawat Su-57E Malaysia terbang tinggi di dalam mod senyap sepenuhnya. Di hadapannya beberapa ratus kilometer ke hadapan menembusi selat balabak, sekumpulan drone tempur stealth seperti konsep Okhotnik atau drone buatan tempatan bertindak sebagai mata dan telinga. Drone-drone inilah yang akan masuk ke dalam zon bahaya. Mereka yang akan memaksa radar musuh di balabak untuk diaktifkan. Sebaik saja radar musuh menyala untuk mengunci drone pengumpan ini, koordinat pangkalan radar tersebut akan dihantar secara data link terus kepada komputer sistem Su-57E yang berada jauh di belakang dengan selamat. Pilot 2DM hanya perlu menekan satu butang, melepaskan peluru berpandu anti radiasi jarak jauh dan memadamkan sistem pertahanan musuh tanpa perlu meletakkan diri mereka di dalam bahaya. Ini bukan lagi fiction science, ini adalah taktik peperangan malam yang mesti dikuasai Malaysia untuk menundukkan sebarang keangkuhan di sempadan maritim kita. Perisai darat sistem Mirat di sempadan utara. Tetapi kuasa udara tidak boleh berdiri sendiri tanpa sokongan daripada daratan. Sempadan utara Sabah memerlukan perisai besi yang tidak tidur. Dan jawapan kepada keperluan itu ialah penempatan sistem Mirat, Medium Range Air Defence atau sistem pertahanan udara jarak sederhana. Meletakkan sistem Mirat di kawasan strategik seperti Kudat atau Kota Belud bukan sekadar satu tindakan defensif. Ia adalah kenyataan tegas kedaulatan kita. Sistem peluru berpandu permukaan ke udara ini bertindak sebagai payung pelindung berlapis. Apabila radar Mirat kita mengawasi ruang udara selat balabak 24 jam sehari, 7 hari seminggu, sebarang pencerobohan ruang udara oleh jet pejuang asing dan drone peninjau atau peluru berpandu jelajah akan dikesan di dalam masa sesaat. Sistem Mirat ini akan disepadukan secara intim dengan rangkaian Su-57E dan juga drone tempur. Jika musuh cuba mengejar drone kita atau mengunci jet pejuang kita, perisai Mirat dari daratan Sabah akan melepaskan tembakan pemusnah bagi membersihkan ruang udara. Ini mewujudkan zon larangan terbang atau A2AD, Anti-Access Area Denial di utara Borneo. Sesiapa sahaja yang cuba menceroboh tanpa izin akan mendapati diri mereka terperangkap di dalam perangkap maut di antara pemangsa di udara dan juga peluru berpandu daripada bumi. Waspada di sebalik ketenangan. Laut Cina Selatan dan Selat Balabak mungkin kelihatan tenang pada hari ini. Bot-bot nelayan masih lagi turun ke laut dan angin malam masih bertiup lembut di persisiran pantai Sabah. Namun sebagai sebuah negara yang berdaulat, kita tidak boleh membina masa depan di atas dasar nasib atau mengharapkan ihsan daripada penafian diplomatik pihak luar. Dunia hari ini tidak lagi menghormati negara yang lemah. Dunia hari ini hanya akur kepada negara yang bersedia. Kombinasi sistem Sukhoi Su-57E yang halimunan, ekosistem drone pintar yang efisien dan ketegasan sistem Mirat di daratan utara Sabah bukan dibina untuk kita memulakan perang. Sebaliknya, ia dibina untuk memastikan tiada sesiapa pun yang berani memulakan perang dengan kita. Kerana di penghujung hari, keamanan yang paling sejati hanya akan wujud apabila musuh sedar bahawa kos untuk menceroboh bumi Malaysia adalah kemusnahan mutlak mereka sendiri.